tengo la plata. Plata. In position. Yep. Ready. 1, 2, 3 in. Dia lepas tengah baru, 5 keluar 2 kali. Cabut. Stand by boomer. Okay, ready? 1, 2, 3, masuk. Okay, smooth lah, first one smooth. Nas, grenade dah, Nas. Okay, baik. Kerajaan. Nice. Baik. Okay, baik. Move. Okay. Okay. Not right wing. Lagi third one jammer. Dah. Dah tengah buka, tengah dah buka. Okay. Nah, cabut. Ah, ini armor. Oh, baik. Boomer 4. Boomer number 4. Boleh, kondor dah boleh. Okay, boomer now. Okay, boomer now. Standby masuk. Standby in position. One, two, three, in. Okay. Kurang. Okay, NPC clear eh. Korang siapa yang kat dalam pun tengok. Ada bersetan di sana. Nas, grenade, standby. Yup. Okay, baik si. Okay, jammer lagi. Ya. Ada anjing. Dog in the middle. Who left the dog out? Sudah. Nak jammer lagi tak? Tak bilang saya nak aku. Come on, get up, boy. Ya, dah. Ya, ada anjing lah sini, my side. Boomer number one. Sini, aku tengah sini, bawah shelter ni.
Dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Okay, ready? Yeah, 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 yeah. Okay, ready, ready. Go, 1, 2, 3, in. Nampak? 30% lah. Dah lah, 50%. Nah, make sure dia punya aim, dia punya arrow tu kat dalam. And dia dah kalah hijau. Eh, jammer, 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 jammer. Lubang hijau eh? Okay, go one. Okay, nice. Okay, baik. Go, go, go. Okay. Okay. Jom boomer, jom boomer. Ya, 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 jamming now, jamming now. Dah, dah. Aku tengah tengok boomer. Right wing. Jammer lagi, coming now. Okay. Boomer. Boomer dekat ni, boomer dekat hat. Boomer dekat, maaf, maaf, boomer, maaf. Okay, let's go, let's go. Down. Nice one, nice one. Stand by also. Many hits. Eh, dah boomer dah mati, boomer dah mati. Boomer dah mati. Ada ada one lah. Tu pak atas ada kedai. Kedai runcit pak atas ada. Okay, dah, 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 coming, coming. Aku support, support. Aku support. Aku ni, aku ni. Support, support. Aku support, support. Aku ni, NPC sini. Aku tak boleh, aku tak boleh. NPC sini, aku tak boleh. Aku dah. Okay, okay. Aku revive. Okay, boleh tak? Boleh. Dah, dah. Kosong. Dah kosong. Dah, haa. Tak apa. Mana boomer? Dah mati belum? Belum keluar lagi ya? Mana boomer? Mana boomer? Belum ada. Okay, okay. Sampai eh guys, dah setengah eh. Sampai. Doing well, doing well. Boomer tu. Okay, ready? Okay, ready? Sampai. Go, go, go. Last stuff. Okay, 1, 2, 3, masuk, masuk. In. Okay boys, come on boys. Hey, clear PC, clear PC. Dah ada Rusen. Mampu. Yup. Sisi lah, mengapa ada di sini. Memang kami. Eh, jam. Nice. Ma. Coming to you, ma. Jammer lagi. Yes, tengah tengok ni, sekejap. Aku tak suruh, aku tengah tengok ni. Boomer, where? Eh hey guys, kalau korang tu dah tank kan, korang bilang aku saya dah pergi lari juga. Atau aku tak tengok lah. Binaian. Dia punya dulu lah, Boomer. Boomer one. Down. Okay, Boomer down. Sora down. Sora bini. Lagi satu kan? Bila pakai shield, dia pun nak reload.
Lembab. Tunggu dulu guys. Support. Mana? Oh. I jam, you want me jam not? Tipu mana? Don't know, don't know. So waiting for one more boomer eh? Belum, belum. Ya tu belum. Tolak, solid saya jaga belakang. Alif, Alif, Alif. Yup. Ada mana-mana. Baik, tapi tu ada armor. Satu armor important ke. Boomer one. Boomer one. Okay, stand by eh. Boomer down through gua. Okay, nice. Boomer down. Okay. Ready, everybody ready? Yup, ready. One, two, three, in, in. Mana? Oh, okay. Okay, dah, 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 dah. Eh, anjing, anjing, set. Ni, ni, ni. Bagian. Nas, aku ni, set, dah buka, set, dah buka, set. Alamak. Eh, tak ada orang tu lah. Salah specialization belakang tak ada lah. Siapa ada specialization boleh lari belakang? Dah lah, dah jamur, dah jamur. Eh. Tak boleh ada. Siapa belum ambil? Sederhana. Allah. Dah, dah, dah. Okay, okay, okay. Sama tengok. Jema. Atas buka bilang eh. Okey. Aku ya, daripada tengok, jauh tengok, boleh tolong sikit. Bunga di set, bunga, bunga di set, bunga. Bunga di set, bunga di set. Ha? Bunga di set. Eh, 4, 4, number 4. Ya. Eh, come on, come on, come on, come on, come on. Okay, nice. Nice one. Boleh, boleh, boleh. Final, baca. Aku tak boleh buat jammer dengan boomer at the same time, guys. Okay, jam, jam, now jam. Nice team tak ada, jam. Siapa down? Dah, relax, eran, eran. Ingat lah, lipat dah nak. Anjing. Boomer. Boomer on one, okay. Boomer down. Down. Boomer on two, boomer on two. Okay. You are ready? Ready, one, two, three, in, in. Reset, 90%. Reset, dah buka.
Panel bilang. Dah jam. Eh, lagi. Oh, nice. Lagi. Nah. Lagi apa? Gini. Ya, bro, terjemah ya. Nah, terjemah. Abra tak ada. Eh, tengok ni. Eh, tengok bumer. Tak apa. Relax. Steady. Insyaallah. Aku pijuk cepat mak. Mama. Alik, baik sekali. Tadi kau cakap apa nak? Eh, 4. Kalian tu. Bisa, help. Selamat kau dapat sana, Han. Aku tolong mas. Oh, saya. Anjing. Lari dapat yang apa ni? Lo. Okay. Hati kau cepat. Aku nak kena pergi sana eh. Belakang ada satu lah. Mana kau? Tak nampak kau? Tengok bumer. Down. Ready. Down. Ready. Okay, 1, 2, 3, in. Alamak. Eh, jangan wait. One dah one, two kalau tak boleh cakap wait. Jangan aku dah three in baru wait. Eh, 100%, Seth. Nas, grenade, standby Nas. Hancur. Dah. Aku dah hancur. Kena habis kan? Okay. Okay. Tengokkan kita. Aku turun dulu. Dah. Ya. Eh, boomer, jangan tidur, boomer nombor 3. Boomer nombor 2. Kena. Boomer nombor 3. Boomer down lagi, nombor 3. Boomer nombor 3 down. Relax, last one guys, last one. Oh shit, mama. Tengok mah. Boomer dah 3 down, 3 down. Yeah. Last.
Mak make kit lah, don't have lah. Aku dengar punya anjing lah. Aku ada 6, aku ada 6. Aku ada 6. Okay, okay, okay. Aku panggil gini. Rumah nombor 3. Yes, okay. Number one. Yeah, ready. Down. Ready? Okay, Lasa. 1, 2, 3. Here we go! Last one, boys. Aku throw grenade, Nas. Jammer. Okay. No? Timba? Ada. Dah hijau. Mana dia? Aku tak nampak dia. Dah hijau. Ah, jammer lagi lah. Oh, dia buat sini lah. Kita kata rumah saya, aku support orang. Ya, pecahkan ni. Okay. Kena habis lah. Aku dah cakap aku ada. Number one. Mama, I take Alif. You settle Ma. You settle NPC. I take Alif. Han, stay situ. Ready? 1, 2, 3, go! Nas, jangan tidur Nas, dah last ni Nas. Come on Nas, pulih Nas. Ah, macam tadi. Starting kan kita shoot daripada depanan. Buat macam tadi je. Belakang ni tadi. Okay, di sana, standby. Okay, aku gini. Jangan. Number four. Okay, four down. three down. Penalty. Three down. Yeah. One down. Yeah, one. Woo. Bye, like guys. No, mira la. Wait. System restored. Message dia. Hai guys, siapa dah pergi tu? Alif dah pergi, sure Alif. Aku dah pergi, tak ada.